sekarang berada di Singapura untuk test ride V-Strom 800R in kita dah isi penuh dah tangki minyak untuk V-Strom ni bersaiz 20 liter dan kita dah set dah trip kita kosong uh, feedback kita respon dia nanti kita sampai ke destinasi atau kita berhenti mana-mana nanti kita akan sharekan sama-sama so dia focusing bukan lampu ni dia macam dia tinggi sangat lah betul kat depan sana je Nampak kat depan tu je Itu de betul-betul depan kita ni Memang Saya rasa dah dia tak berapa sharp untuk kat, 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 depan Dia lebih pada jauh macam aku tinggi je Memang lah nampak lah Cuma Sepatutnya saya lebih suka kalau lampu ni dia Dia lebih sharp dia kat depan sikit ke, ke bawah sikit tadi kak Heri pun macam uh, ada yang problem sikit lah so kita dah sampai uh, pit stop kita dekat dengan R&R RTC, uh, RTC so so far kita guna all the way daripada KL tadi, daripada Buloh kita guna mode A uh, model ni ada 3 mode, A, B, C jadi sebagai ini model RE model uh, road cushion, jadi tak ada uh, mode gravel So daripada sana sampai sini kita dah jalan sejauh 160 uh, 169 km. Jadi tangki uh, so far ada lagi separuh. Uh, laju tadi average dah 100 uh, 110 hingga 130. Tapi bila jalan clear, padang ni memang highway clear Kita buka juga lah Ada sampai 150 dan ada lebih sikit uh, So far, ready position very good Uh, orang belakang pun ada komplain very good ok, orang belakang pun komplain very good jadi kita uh, teruskan perjalanan kita sehingga ke malam ni kita nak stay dekat Taipei uh, okay. kita sambung puas kita dah sampai di restoran video kita so far, sudah dah jadi selepas nearly 170km ready position untuk penunggang ada masalah Uh, ketinggian buah header pun uh, cukup uh, sesuai uh, very natural, sitting position very natural orang belakang uh, dah 170, lengoh-lengoh, tu -lengoh. oh, ok uh, dan duduk tu maksudnya ok lah jadi kita letak back kiri kanan uh, ruang kaki pun cukup-cukup luas uh, untuk uh, kucing so tak ada masalah lah jadi kita akan teruskan perjalanan kita uh, so plan kita nak berbalang dekat Taiping insyaAllah uh, so far so good Semoga kita sampai di pit stop kita yang kedua. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera kawan-kawan semua. Uh, kita hari ini dah sampai ke destinasi pit stop kita yang kedua. Kita dah sampai di bandar warisan bandar Taiping, one of the most beautiful city lah. Kalau tak dalam Malaysia, mungkin dalam dunia. So memang kita pilih tempat ni sebab memang cukup-cukup tenang. Dan semalam kita sampai pun dalam pukul agak lewat juga. Uh, sebab kita nak kita pusing-pusing, kita masuk kita masuk highway apa semua. Jadi so far uh, lupa kita nak clockkan kan uh, kita punya meter dia untuk satu tangki penuh 20 liter ni kita dapat jalan total 261 km. Sebabnya daripada uh, Gopeng tu jalan clear tengah malam sikit memang kita memang saya dia speed up sikitlah memang quite fast. So mungkin penggunaan bahan apinya memang lebih lebih tinggi dan memang 100% semalam daripada KL sampai ke sini memang kita guna mode A sahaja. Okey, jadi dalam sistem Suzuki punya sistem uh, apa tu? Sistem elektronik dia Model ini dia datang dengan tiga mode seperti yang saya cakap semalam iaitu A, B, C. A yang paling power, B yang sederhana, C yang paling rendah. So kalau kita menunggu dalam uh, cuaca hujan dan semua, we should choose yang C lah. Uh, untuk model jalanan ni, model RE, dia tak ada mode gravel Berbanding dengan uh, Suzuki yang DE tu, model 800DE Itu antara perbezaan yang paling, -paling ketara Model RE dengan model DE ni memanglah berbeza Kerana yang DE tu memang dia lebih kepada off-road dan juga on-road, dia dual purpose kan Jadi uh, yang ni memang 100% kita fokus untuk, Suzuki fokus untuk jalanan biasa jadi tayar hadapan dia punya profil pun memang berbeza dia pakai 100% tayar on road dan juga saiz tu tayar hadapan juga berbeza okey so untuk model DE saiz dia 21 inci manakala untuk model RE ni ialah 19 inci saiz tayar belakang kita sama 17 uh, inci okey lain-lain lagi antaranya uh, selain daripada itu dia punya apa tu uh, fork hadapan so fork hadapannya dia punya profilnya ni yang ni memang untuk kegunaan jalanan biasa kalau tengok dengan model DE tu dia lebih fokus untuk uh, tunggangan off-road berat untuk model RE ini ialah 223kg manakala untuk model DE dia lebih berat dia 230kg so reduce uh, perbezaan tu memang agak-agak ketara so daripada itu dia punya tinggi pelan dia juga berbeza yang ni hanyalah 825mm berbanding model DE 855mm which is memang saya naik memang nak, memang cukup-cukup mudah untuk saya nak control sebab kedua-dua kaki saya dapat letak kat atas permukaan jalan dengan sempurna sekali dan juga orang belakang juga semalam dia dah ride dengan saya uh, dekat 300 kilo, dia pun cakap tak ada masalah tak ada dari segi orang cakap apa ketidakselesaan tu memang tak ada langsung uh, isu tu timbul so dari segi handling memang very easy dia memang very nimble Agile kita nak overtake kereta pemula muda dan juga paling best sekali dia punya hantaran kuasa dia tu even tu kita dalam gear tertinggi dalam gear 6 tu kita buka je throttle memang dapat dia punya pecutan dia memang cukup-cukup mantap lah so model 800DE ni mengingatkan saya kepada model yang cukup saya suka iaitu V-Strom 650 cuma yang ini lebih mantap dari segi hantaran kuasanya even tu kita dah pakai gear tertinggi kita pakai gear ke-6 untuk overtake dan juga untuk memecut tu hantaran kuasa dia sampai setiap kali kita pulas power delivery dia memang very smooth dan very powerful yang tu memang best lah memang cukup-cukup best terdapat beberapa lah uh, mungkin peningkatan yang boleh diusahakan oleh pihak Suzuki untuk menjadikan model ini lebih mantap uh, secara peribadinya ada beberapa isu lah yang saya hadapi yang pertamanya uh, tetap ada uh, haba panas ada uh, bahang dekat bagi enjin kalau masa dalam uh, apa tu dalam kesesakan yang lalu lintas memang terasa sangat even kita pakai riding gear uh, riding pants jeans memang terasa sangat dia punya bahang tu dan juga ni selepas itu semalam masa dekat tersilap saya dekat atas highway ada satu dalam 5, km, 5 km tu highway tu baru buat so tar dia memang, permukaan jalan dia memang 100% black tak ada line lagi so masa dia dah rasa dah lampu hadapan untuk model ni uh, dia agak tinggi, dia tak fokus betul-betul sharp dekat depan tu lepas tu bila saya dah masuk ke Taiping on the way ke Taman Tasik ni masa dia dah pukul 11.30 malam um, kita masuk jalan lama dari Cakar Jaring, dulu jalan air kuning tak silap saya sampai ke Bandar Taiping segelap so, pun sama juga dia suruhan dia agak meninggi tak, tak ke bawah jadi eh uh, ya tu saya rasa ada isu lah saya lebih suka ni peribadi ya uh, suka dia uh, focusing untuk untuk uh, suluhan lampu tu ke bawah sedikit so kita nampak bawah berbanding yang tinggi atas ok, panel meternya very clear dia jenis TFT so kita dapat setting uh, iaitu kalau kita nak guna lampu kecerahan dia warna putih background warna putih warna hitam ataupun kita boleh setting automatic which is kalau waktu siang dia warna putih bila menjelang malam lebih gelap dia akan tukar dia punya paparan dia kepada warna hitam jadi yang tu memang cukup-cukup menarik apa pendapat kawan-kawan semua tentang sebuah motor kembara ni didatangkan sistem quick shifter pada saya memang sangat-sangat membantu -sangat especially kalau masa saya turun uh, lepas pada turun menora tu so kita nak overtake bila ada quick shifter memang best lah tetapi um, Berbanding dengan quick shifter, ataupun auto cruise you all rasa mana yang lebih penting sebagai uh, satu sistem elektronik yang sesuai untuk sebuah motor kembara bagi saya saya lebih suka kalau motor ini didatangkan dengan sistem auto cruise sebab uh, yalah motor travel uh, motor touring kan lebih baik datang sistem auto uh, cruise uh, manakala quick shifter dia memang best tetapi tidaklah begitu penting pada pendapat saya. Dan begitu memang Suzuki telah melengkapkan model-model 800cc especially dengan sistem quick shifter. Dan tetapi kita faham Suzuki telah telah melengkapkan model-model 800cc dengan sistem quick shifter tu termasuklah 800R, 800S dan juga termasuk yang ni model ni DE dan juga RE. Itu kita faham. Okey sebagai model kembara model touring Uh, secara pribadinya saya lebih suka kalau windscreen ini boleh dilaraskan even bentuk yang ni ni model untuk model RE ni dia punya size untuk windscreen lebih besar banding model uh, DE tapi kalau lah kalau lah boleh dilaras lebih baiklah dan juga untuk model ini dia tak ada dengan uh, handguard ni dia op optional model RE dan model DE memang ada as a standard punya accessories so namun begitu uh, size untuk windscreen ni dan juga ketinggian dia memang dah cukup memang cukup sesuai dan cukup cukup selesa dah banyak sangat membantu dalam ketika saya uh, memecut lebih daripada 150 km sejam pun tak terasa sangat dia punya tamparan angin tu yang tu memang best so dengan profil tayar yang lebih sesuai uh, lebih lebih mesra dengan jalan raya biasa dengan pelana dia yang tidak begitu tinggi dengan berat keseluruhan yang lebih ringan daripada model RE. So, this bike memang lebih selesa dan lebih dynamic untuk kita ride di jalanan raya biasa on the highway. Power delivery dia very very good, uh, stability dia memang on top, uh, memang memang terbaik. Dan saya juga begitu suka dengan dia punya sistem brake dia Yang datang dengan sistem ABS jadi untuk model ini uh, RE ini kita dah ride setakat ini uh, lepas ni kita nak pusing lagi sampai ke petang balik ke ke KL so far so good cuma ada beberapa tadi lah ada beberapa peningkatan yang pada saya secara peribadi lagi sekali yang boleh dipertingkatkan lah kalau kita nak be lebih apa ni uh, lebih kompetitif hmm. for hadapan model ini, terdiri daripada uh, jenis yang big piston tu Sofa uh, so far memang menjerapkan hentakan dengan sangat baik dan juga ni ha dia punya rear shock ni uh, hentak belakang ni dia ada pelarasan dia uh, juga sangat membantu tetapi saya rasa mungkin saya berat dekat apa kalau naik solo sangat-sangat membantu kalau naik berdua tu memang rasa lembut jugalah uh, yang tu ada ada, ada isu kat situ sikitlah lah kita dah tak akan tinggalkan pandang typing ni buat masa ni kita pusing -pusing, dah pusing-pusing cukup dah cukup-cukup terhibur cukup-cukup terpesona dengan kecantikan dia sekarang kita nak masuk ke highway kita nak menuju ke bandar di Kuala Kangsar Okay, let's go Alhamdulillah kita dah sampai rumah so sepanjang 2 hari ini kita dapat clock uh, jumlah jarak perjalanan kita ialah 593 km tapi tak habis lagi besok kita akan tell lebih kurang 70 di kawasan turban pula sebab saya nak rasa betul-betul bahang dia yang daripada enjin dia ada yang mengganggu ataupun tidak jadi uh, sepanjang perjalanan kita tangki dia 20 liter ni uh, kalau kita pakai A tu pun cepat habislah uh, tapi power delivery dia memang, memang very good uh, saya daripada itu riding position Uh, menunggang dan juga perboncing memang cukup-cukup selesa tak ada masalah lagi segi situ um, uh, untuk maneuver memang very agile, very nimble lincah, tangkas so, Besok kita akan cerita lebih menduruh, sediakan ada balis apa yang saya suka dan apa yang boleh dipertingkatkan pada saya secara peribadi. Jadi, uh, yang paling penting kita dah selamat sampai. Alright, jumpa besok. Okey, seperti yang dijanjikan semalam, pagi ni kita tambah lagi sikit perjalanan kita. So kita dah masuk bandar tadi memang beberapa puluh panas apa semua. Jadi, total perjalanan kita daripada semalam hingga hari ini ialah a uh, 648 km. Okey sebab so, tangki semua dah cerita semalam so saya dah tulis sini beberapa uh, nota penting lah yang apa yang saya dapat tentang model ini yang boleh saya kongsikan dan pertama sekali apa yang best power delivery A dan B tu memang cukup-cukup smooth memang cukup-cukup padu kita nak overtake senang kita nak mempercayai pun cukup mudah chassis suspension dia brake dia brake depan 310mm brake belakang 260mm very efficient mantap yang ketiga dia punya ni brake keseluruhan dia uh, brake keseluruhan dia so this one memang lebih ringan seat dia lebih rendah macam saya cakap dalam video-video sebelum ni dia membantu untuk pergerakan kita yang lebih mudah yang ketiga Tyre size sesuai untuk jalanan biasa positioning orang belakang memang puji tak lenguh langsung orang depan pun saya tak ada apa-apa masalah so far uh, quick shifter, sistem easy start itu semua sangat membantu untuk jadikan model ini lebih mantap dan screen dia yang lebih besar ini kita push masa kita untuk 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 kelajuan tinggi memang sangat-sangat membantu. Uh, cadangan untuk penambahbaikan. Okey cadangan untuk penambahbaikan saya letak sini ada 6 lah. Yang pertama sekali ada uh, memang ada bahang panas sikit. Cuma bila kita dah laju atas ,70, dia dihilang. So setiap kawan-kawan saya yang pakai uh, DE dia pun hadapi masalah yang sama tapi seperti seperti saya kata tadi bila kita dah jalan tak ada masalah. Yang keduanya kalau boleh lah kita nak auto cruise lah sistem auto cruise tapi mungkin harganya tinggi, lebih lebih tinggi dan seterusnya sudut suluhan sudut suluhan lampu tu bila waktu malam dia memang tinggi kalau boleh nak rendahkan sikit supaya dapat fokus untuk uh, bayar depan nanti dalam video tu malam, malam tadi kita ada ambil gambar lepas uh, tu uh, dan juga seterusnya crash bar kalau boleh ada crash bar tu cara, sebagai cadangan dan last sekali but not least sistem Bluetooth connectivity. Bila kita tengok sistem navigasi ataupun kita boleh apa ni berhubung dengan telefon pintar. So far itu sajalah yang kita dah jalan selama 3 hari, 2 malam dan terima kasih banyak-banyak kawan-kawan semua. Uh, semoga apa yang kami kongsikan ini memberi manfaat untuk semua dan jangan lupa share, subscribe dan like video ini. Terima kasih.